Baik, Assalamualaikum. Jadi hari ini kita menyemak soalan latihan muka surat 4. Jadi kita tengok sini. Okey. Kiranya soalan macam ni, kamu masukkan nombor dahulu yang ke bentuk. Jadi bentuknya adalah 6. Ini 466. Ini 273. Okey, sekarang darab dan tambah ada bentuk kurungan. Kita buat yang kurungan dahulu. Kita tambahkan dulu. 166 tambah 27. Ini dah 13, 1, 439 dan 439 darab dengan 6. Okey. Baik, dan kita akan dapat 9 darab 6, 54, 6 darab 3, 18, 64, 24, 4, 13, 1 semula, 6, 2. Maka jawapan 2, 6, 3, 4. Okey, itu beza antara nombor terbesar dan nombor terkecil. Kemudian jawapannya didarabkan dengan 3. Sekarang untuk nombor terbesar dan nombor terkecil, bezanya wujud pada operasi tolak. Jadi manakah nombor terbesar, ini paling besar, ini paling kecil. Jadi kita tolakkanlah dia. 37.602 tolakkan dengan 30.276. Okey, 4, 9, 12. 6, 2, 2, 7. Kemudian darabkan dengan 3, 7, 2, 2, 6. Darabkanlah dengan 3. Okey. 6 darab 3, 18, 6, 6, 7, 3, 21, 8, 7, 6, 1. Jawapannya 21.678. Okey, kamu diberi 3 kat nombor. Nombor terbesar dibahagikan dengan nombor 3 digit. Ini paling besar kan? 24.500 bahagikan dengan 100. Kemudian tolakkan dengan nombor terkecil, iaitu 5. Dan kita buat cara pantas, pemudahkan sifar-sifar. Maka tinggallah 245 tolakkan dengan 5, dapatlah 240. Okey. Itu sahaja untuk soalan tahun 4. Soalan muka surat 4. Jadi boleh semak. Kalau soalan boleh buat pembetulan. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.